NCA membantah sekeras-kerasnya sesiapa atau mana-mana pihak yang mencabar dan mempersoalkan kedudukan pendidikan Cina dalam negara ini. Seperti mana kita sedang maklum, bahasa Mandarin merupakan bahasa kedua terbesar digunakan dalam dunia sekarang. Ia merupakan bahasa yang amat berkesan dalam bidang ekonomi dan ilmu pengetahuan. Desakan untuk mansuhkan SJGC tidak akan membantu Barisan Nasional meraih sokongan rakyat.